Halo, selamat petang semua. Ini adalah Proton Persona 1.6 Auto tahun 2014. Okey, mari kita tengok condition engine dia. Alright, condition engine dia macam ni, okey. Engine masih lagi okey cantik ya. Alright, mari kita tengok condition body dia. Proton Persona ni warna biru. Kereta ni baru saja masuk ah. Demi condition engine, gearbox sama suspension masih dalam condition yang cantik lagi. Demi condition cat semua pun masih lagi okey cantik. Kalau minat ni kereta, boleh datang kereta saya tengok dan test, okey. Persona ni boleh buat loan bank, loan kredit dengan jual cash. Loan kedai pun boleh ya. Kalau minat boleh datang kereta saya untuk dapatkan detail. Alright. Ini lampu dia. Okey, ini dia main tayar. Okey, kita tengok condition dalam. Alright, condition dalam dia macam ni. Dia main function semua okey lagi. Radio, Android player, aircon pun sejauh lagi. Dia ada reverse camera. Okey, dia main seat macam ni, okey. Leather ni ya. Alright, kita tengok belakang. Okey, seat belakang pun macam ni, okey. Pun masih cantik juga. Depan dashboard dia macam ni. Kalau minat ni kereta, boleh datang ke sana tengok. Thank you.